Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Hafizah dan mari kita lihat rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Vivo telah melancarkan telefon pintar terbaru iaitu Vivo V17. Ia dilengkapi skrin 6.44 inci, dijana chip Snapdragon 675, memori 8GB RAM dan storan 128GB. Melengkapkan peranti adalah 4 kamera belakang 48, 8, 2 dan 2MP, kamera swafoto 32MP dan bateri sebesar 4500mAh. Peranti ini dijangka akan dilancarkan di Malaysia tidak lama lagi. Realme 5S bakal dilancarkan untuk pasaran tempatan. Peranti ini membawakan skrin 6.5 inci, chip Snapdragon 665 selain menggunakan kamera utama 48, 8, 2 dan 2MP. Menurut Realme Malaysia, ia akan diperkenalkan pada 12 Disember kelak. Selain itu, Huawei menawarkan gelang tangan pintar yang telah dinaik taraf iaitu Huawei Band 4 Pro. Ia hadir dengan skrin 0.95 inci, sokongan GPS dan NFC untuk memudahkan pembayaran. Buat masa ini, peranti ini hanya diumumkan untuk pasaran China sahaja. Dalam arena teknologi di China pula, semua institusi kerajaan dan jabatan awam di China diarahkan untuk menggantikan penggunaan perkakasan dan perisian daripada Amerika Syarikat kepada buatan tempatan. Tempoh peralihan ini dijangka akan berlangsung sehingga 2022 kelak. Akhir sekali, Celcom telah mengeluarkan notis rasmi yang mana pengguna akan mengalami gangguan pada perkhidmatan data dan panggilan dari 9 Disember hingga 13 Disember 2019 kelak. Antara kawasan yang terlibat dengan gangguan ini adalah Lembah Klang, Selangor, Sabah dan juga Johor. Jadi, itu sahaja rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.